Tapi kalau tuan-tuan pakai hari ini, besok, lusa, lain macam. Tadi saya tengok kontijen lembaga hasil. Ada balung ayam matahari. Begini nampak ni. Selempar macam Miss Universe. Begini berjalan. Tuan-tuan pakai hari ni, tak ada siapa kata. Semua seronok. Cuba pasal lagi 4 hari. Apa yang kamu sok? Budah-budah lah sok. Jadi tuan-tuan kena faham tu. Kerana lahirnya Nabi. Yang kena tengok salah ataupun tidak apa yang dibuat dengan maulid.